Mm-hmm. <clears throat> السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له. ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب العالمين اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون سورة العرف أي أسبل ينبر مقصود Dan jikalah penduduk sebuah kampung, sebuah daerah, Sebuah negeri, bahkan negara, mereka itu beriman dan bertakwa kepada Allah Azza Wajalla, maka nusyiyah kami akan buka ke atas mereka pintu-pintu keberkatan dari langit dan dari bumi. Tetapi sayang mereka terdustakan aku, setelah kami lakukan apa yang sepatutnya kami lakukan di atas apa yang mereka lakukan sura al-azhim surah al-a'raf ayat 96 yang berbahagia yang dihormati datuk pengurusi masjid sidang Obakar bangsa kuala lumpur dan yang dihormati seluruh dan kuasa pengurusan masjid dan yang dihormati seluruh kehadiran pada malam ini termasuk tuan-tuan imam yang bertugas dan seluruh para jemaah muslimin dan muslimat tuan-tuan, puan-puan tetamu-tetamu yang diraihkan di malam yang penuh keberkatan di malam yang penuh ketenangan insya-Allah pada malam ini malam 31 Ogos 2021 merupakan satu malam yang bermakna buat kita sebagai rakyat negara yang tercinta di saat kita meraihkan hari kemerdekaan negara yang ke-64 Alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala mempermudahkan semua urusan kehidupan kita seharian dalam sebuah masyarakat yang aman harmoni dalam sebuah negara yang aman bahagia dalam suasana penuh dengan ketenangan dan keselamatan kerahmatan daripada Allah Azza wa Jalla dan mudah-mudahan dalam suasana Allah jadikan kita semua dalam suasana yang kita sebut dalam bahasa mudahnya tenang bahagia dan harapan kita beroleh apa yang disebutkan Al-Quranul Karim baldatun tayyibatun wa rabbuna ghafur baldatun tayyibatun negara yang penuh ketenangan tayyibah keselamatan keamanan wa rabbuna ghafur dan negara yang Allah beri titik-titik keselamatan dan keampunan ini yang kita dambakan alhamdulillah pada malam ini memenuhi undangan daripada jabatan kuasa pengurusan masjid Obakar, oh, Sen. Obakar Bangsa Untuk saya berbicara Dalam tajuk yang diberi itulah Merdeka Norma Baru Merdeka Norma Baru Tuan-tuan, Puan-puan semua Kita dalam suasana Pandemik COVID yang belum selesai semenjak daripada bulan Mac tahun lepas 18 bulan Mac 2020 bermula dengan PKP hinggalah ke hari ini kita dah masuk fasa masa yang berubah dari PKP pertama, dua dan tiga, PKPB, PKPD dan sebagainya. Dan kita masih dalam suasana mengubah situasi kehidupan kita seharian apalagi sampai saat ketika ini ujian pandemik Covid belum selesai dan kita masih menerima keadaan-keadaan yang menakut dan membimbangkan membimbang kita apalagi kalau kita lihat dalam angka kematian hingga hari ini data daripada KKM menunjukkan sudah menjangkau 17-16 ribu kematiannya sudah menjangkau 16,382 kes hari ini sampai hari ini dan yang telah dijangkiti oleh wabak COVID-19 dalam negara kita sampai hari ini telah pun menjangkau sejuta 357 kes hingga hari ini 30 Ogos sehari sebelum kita menyambut kemerdekaan besok 31 Ogos dan ini merupakan satu suasana yang telah merubah keadaan kita merubah daripada sudut pelbagai lah sehingga jadikan kita dalam suara agak sempit perjalanan, pergerakan perhubungan dan sebagainya. Dalam suasana kita tetap berhati-hati dengan SOP yang telah digaris oleh pihak berkuasa. Dalam suasana kita jaga diri kita masing-masing. Kita jaga kita. Yalah di samping kita juga sentiasa berdoa, merintih, bermohon kepada Allah pintu keselamatan dibuka, keamanan kita dibuka oleh Allah azza wajalla, dijauhkan balap bencana dan musibah. Dengan maksud kita berintih, kita berdoa, kita munajat kepada Allah Subhanahu taala. Ini adalah di antara laluan-laluan yang -laluan kita buka, yang kita cari, kita buka dalam hidup kita. Di samping jaga SOP, patuh SOP, jaga kita di masing-masing, keluarga masing-masing dan kita tidak putus bermunajat kepada Allah Azza wa Jalla. Tuan-tuan puan-puan semua, itulah kenyataannya. Jadi mudah-mudahan dalam suasana kita nak meraihkan sambutan kemerdekaan negara ke-24 ini kita harap sangat-sangatlah moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita pintu keselamatan pintu kesejahteraan dijauhkan mara bahaya bala bencana lebih berat dan mudah-mudahan Allah tidak jadikan kita kesempitan selama-lamanya. Maka itulah saya kira sebagai mukadimah awal, sebagai satu bentuk luahan hati dan perasaan bersama tuan-tuan yang hadir pada malam ini. Kerana matlamat kita satu, tujuan kita satu, hasrat kita satu dan tidak membezakan bezakan kita. Kita nak hidup dalam suasana negara yang aman sejahtera negara yang bahagia yang tenang setenang-tenangnya bukan negara yang berkecamuk bukan negara yang beradikan tidak tenang masyarakat dan situasi masyarakat tidak macam tu kita nak bila kita masuk era merdeka ini sebut di peringkat awal ini ia satu anugerah daripada Allah azza wajalla alhamdulillah dan kita merasai kepada mereka yang lahir belum merdeka lebih merasai kerana mereka berada di tu zaman bagaimana dijajah oleh penjajahan barat dengan tekanan yang berlaku dan hal yang sama juga dirasai oleh mereka yang lahir selepas merdeka macam saya dirasai selepas merdeka pun merasai naimat sebuah negara yang aman bahagia mudah urusan harta, urusan cari harta, urusan beribadat, urusan berilmu, tak ada masalah. Dan kita doakan nilai kemerdekaan kita raih yang kita dapat itu kemerdekaan yang tulen, yang padu, yang jitu, yang berkekalan sampai bila-bila. Karena bila sampai waktunya inilah negara kita akan wariskan kepada anak cucu kita kemudiannya. Sebuah negara kita akan waris kepada mereka negara yang tenang bahagia bukan negara yang berkecamuk negara yang penuh dengan keselamatan bukan penuh dengan keburukan kita nak wariskan negara ini negara yang membawa seribu satu nikmat bagi mereka generasi anak-anak kita cucu kita kemudian ini yang kita harapkan bagaimana saya dan tuan-tuan menikmati sebuah negara yang begini indah daripada nenek moyang kita ayah ibu kita nenek moyang kita telah berjuang itu dan kita merasa nikmat ini Itulah hakikat yang kita nak bawa kepada anak cucu kita kemudian Kita wariskan sebuah negara yang aman sentosa Mereka hidup dengan tenang Hidup dengan suasana kemasyarakatan yang berpadu Tak ada unsur perpecahan, perkelahian, pembunuhan apa lagi kita tak nak Jadi tuan-tuan ini semua datang daripada Kita yang menentukannya sebab yang menentukan negara ini selamat sejarah bukan orang lain. Kita yang menjadi penentu kepada itu semua. Jadi apa yang sebutkan dia Omar Qadimah ini tuan-tuan bukan apa. Ya? Untuk menyatakan bahawa merdeka satu naimat anugerah Allah kepada kita. Satu kalimat yang satu kalimah yang begitu berharga. Merdeka yang dilaungkan oleh pejuang tokoh negara kita. Tuan-tuan putera Al-Hajj pada hari mengisytiharkan kemerdekaan satu kalimah yang keramat satu lafaz yang keramat merdeka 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 dan dalam kamus dewan bahasa pustaka merdeka itu disebut sebagai bebas daripada penjajahan kurungan naungan berdiri sendiri, tidak bergantung pada yang lain. Itulah yang dimasukkan merdeka dalam kamus Dewan Bahasa dan Pustaka DBP. Bebas dari penjajahan, dari korongan, dari naungan orang lain, berdiri dengan sendiri dan tidak bergantung oleh. orang lain. Itulah nilai kalimah merdeka yang telah diisytiharkan oleh tokoh besar kita itulah Tunku Abdul Rahman Putra Al-Hashi. Setelah negara kita Diancam oleh penjajahan al-istiamar Ataupun selebih sebut al-ihtilal Sebab istiamar ni kalau ikut bahasa Arab Lebih kepada pembangunan al-imarah Sebab Quran gunakan istiamar Apabila Quran sebut Istiamarakum fiha Istiamar ni kalau ikut pada, bahasa Arab Lebih kepada soal pembangunan Maka lebih tepat kita guna perkataan ihtilal iaitu penguasaan, penaklukan, penjajahan. Setelah kita hadapi tempoh yang agak lama dalam penjajahan barat. Selama 446 tahun. Bukan satu angka yang bukan tempoh yang singkat. Begitu lama 446 tahun. Daripada 1911 oleh penjajahan Portugis kemudian datang belanda 1641 kemudian datang inggris ataupun british pada masa itu tahun 1824 kemudian datang pula jepun memerintah daripada tahun 42 sampai tahun 1945 kemudian datang pula inggris menjajah kali yang kedua hinggalah kita mencapai kemerdekaan pada tanggal 31 8 Ogos 1957 Artinya dalam tempoh itu tuan-tuan, kita dijajah selama 446 tahun. Kita kehilangan segala-galanya. Rakyat negara kita tertindas, tertekan, mereka tak ada kekuatan. Tapi hasil daripada kekuatan tokoh-tokoh yang besar dalam negara kita, mereka bangkit dan kita kenal mereka ini sebagai tokoh pejuang negara, yang gigih berjuang dalam air mata yang menitis termasuklah kekuatan para alim ulama. Ada gabungan di situ. Cuma sayangnya dalam diary kehidupan kita sekarang orang tak bincang tentang kekuatan para ulama dalam tempoh negara dijajah oleh penjajahan itu. Selalu ulama hilang nama mereka sedangkan pada masa itu muncul para alim ulama bersama tokoh-tokoh negara kita dengan On ja dengan Tok Abdul Rahman Haji dan sebagainya. Ramai tokoh-tokoh kebang kebangsaan, tokoh negara yang muncul. Di samping pada masa itu, ada para ulama di kiri kanan pemimpin itu. Seperti kalau tengok belah timur negara kita, ada Syekh Abdul Limbong di Terengganu. Ada Mat Kilau di belah negeri Pahang Darul Makmur. Tok Nali di Kelantan, Janggut Jangguk di Pasir Putih Kelantan. Mereka ni muncul pada zaman negara jajah. Bersama dengan para pejuang kebangsaan seperti Tuan Menteri Rahman dan seumpamanya. Dan muncul para ulama kita di belah di barat negara kita. Termasuklah Syekh Abu Bakar Al-Baqir Gunus Banggul Perak. Termasuklah muncul ulama di belah selatan, di belah utara juga. Iaitulah apa ini, disebut sebagai Syekh Jalaluddin ayah dia kepada Dr. Hamdan Syekh Tahir. Ayahnya Syekh Tahir Jaludin, seorang ulama yang besar. Dan anaknya kita kenal sebagai tokoh negara kita iaitu Peniton Hamdan Syekh Tahir. Seorang yang cukup berjasa dalam negara dalam bab pelajaran pada masa itu. Ayahnya seorang ulama. Kemudian sampai ke Johor perjuangannya. Jadi maknanya pada masa itu ulama ada bersama dengan tokoh-tokoh negara bangkit untuk menyatakan bahayanya perjanjian barat ini. Mereka datang nak rosakkan akidah, nak rosakkan moral dan membunuh takwa kita kepada Allah Azza Wajalla. Apa yang pentingnya ialah sikit sebanyak apa yang saya kira sebagai satu uh, rasa kurang selesa ialah bila mana nama-nama tokoh ulama ini tak dibicarakan terbuka di khalayak masyarakat ramai. Sebab orang tak kenal siapa Tok Janggut, Orang tak kenal siapa Tok Kenali. Orang tak kenal siapa Mat Kilau. Orang tak kenal siapa Syekh Obakar apa ni Obakar Gunus Mangul Pereng. Orang tak kenal siapa Syekh Limbong Terengganu. Orang tak kenal sampai sekarang. Jadi mereka ditutup sejarah. Tapi bagi saya mereka ini adalah tokoh-tokoh yang berjuang bersama dengan tokoh negarawan kita. Iaitulah seperti yang kita maklum, Almarhum, Tuan Abdul Rahman, Haji dan sebagainya. Jadi mudah-mudahanlah dalam kesempatan malam ini saat kita meraihkan malam merdeka ini besok hari merdeka mari tuan-tuan sama-sama kita ucapkanlah kepada mereka ucapan doa keselamatan di alam barzah masing-masing mudah-mudahan alangkah darjah mereka aljarkan mereka dalam keampunan yang berpanjangan Allah maghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'afu'anhum anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum wa naqi khatayahum kamu menقصصوب الابيض من الدار. Kita minta Allah berikan mereka semua itu. Sejarah mereka dah berlalu. Perjuma mereka pun terbukti mudah Allah ampunkan kalau ada dosa mereka buat, Allah ampunkan. Selamat di alam barzakh mereka bersama dengan para salih. Itulah kita harapkan. Ini yang kita lakukan Sebab kita nak menyatakan rasa bahagia kita atas wajah mereka kita tetap mampu dah. Mereka dah tak ada tapi sejarah didukilkan, dipaparkan, kita tahu. Mereka itu termasuk para ulama ada sejarah perjuangannya. bakucak pada Allah Azza wa Jalla, Allah maghfir warhamhum wa afihim wa afu anhum. Itu sejarahnya. Dan bila negara kita capai kemerdekaan, bermakna kita diamanahkan sebuah negara, sebuah situasi, sebuah keadaan yang kita nak kena jagai betul-betul dalam semangat kenegaraan semangat kekitaan dan semangat ini dijana dengan kekuatan ilmu dan agama itu yang paling penting sekali satu kita bercakap tentang merdeka nombor ini tuan-tuan bukan kerana faktor pandemik covid semata-mata nombor memanglah bila berlaku kes covid tahun lepas bermula daripada bulan apa ni kita terima PK pertama pada 18 Mac tahun lepas. Maknanya kita dah sambut Hari Merdeka dah berbeza dah. Tahun lepas tak diadakan terbuka, tahun ini pun tak terbuka. Terhad tahun ini saya difahamkan untuk besok sekitar 50 orang saja dibenarkan dalam kawalan yang begitu rapi supaya tak ada di sana wabak penyakit merebak. Negeri tahun lepas pun sama. Hari Merdeka tahun lepas dirancang secara tertutup di siar di TV dalam soalan ini dah berubah betul itu norma baru tapi kita nak bincang bukan norma baru di sudut sambutan tapi kita nak cuba lihat balik dalam norma baru dengan kita lihat di mana kita sombangan kita bakti kita dalam kerangka kita nak membina sebuah negara yang kita harapkan seulang balik baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur negara yang makmur bahagia yang Allah redha. Allah berikan titik-titik kejayaan, kemenangan, keselamatan, keredaannya. Negara kita yang kita cinta ini. Walaupun dalam suasana kita ada masyarakat yang multiracial. Berbilang bangsa. Bukan setua bangsa, bahkan banyak bangsa keturunan. Namun begitu, semua kita ada kewajipan. Apalagi sebagai orang Islam khasnya. Sebagai orang yang ada agama, yang bertuangkan Allah Azza wa lebih utama. Sebab kita tahu untuk membina sebuah kejayaan dalam sebuah negara, dia mesti dipaksakan di atas dasar keimanan kepada Allah Azza wa Jalla. Kita kena ingat tuan-tuan, sebab kalau kita nak ukur balik dalam sejarah mereka sekarang ni, dengan semangat kemerdekaan Nabi bawa kepada kita, ada. Tidakkan Nabi SAW merdekakan kota suci Madinah. Ni sempena kita masih dalam bulan Muharram Malam ini adalah malam tak silap ingatan saya malam 22 malam ni 22 Muharram. Kita baru saja sambut Maulid Hijrah. Maulid Hijrah mana apa? Nabi hijrah ke Madinah. Sebenarnya hijrah Nabi ke Madinah adalah hijrah kemerdekaan. Jangan lupa tu. Hijrah Nabi untuk membina negara baru Madinah. Negara yang makmur dengan masyarakat yang ada di sana multiracial tapi masyarakat yang digabungkan dengan iman takwa kepada Allah Azza Wajalla Itu kena faham. Kena ingat tu. Bat saya sebut di mana-mana saya sebut bahawa Nabi bila masuk ke Madinah dalam semangat hijrah itu bukan hijrah semata-mata. Nabi merdekakan kota kota Madinah. Satu negara yang dulu diketahui orang Yahudi, Banu Quraizah Banu Qainuqa An-Nadhir di Madinah. Mereka menguasai. Mereka bila Nabi datang ke Nabi bebaskan Madinah Jadikan Madinah negara yang penuh kemakmuran Apa caranya tuan-tuan? Nabi n semangat setia kawan Semangat setia kawan Nabi n di antara sama orang Islam Khasnya Ansar Al-Muhajirun Antara orang Muhajirun Mekah Ansar Madinah Nabi satukan Nabi hubungkan hubungan Ar-Rahim Berdahut dalam agama Mereka disatukan kerana akidah mereka sama Timbul cinta sayang kasih Maka tak adalah semangat Dengki dendam Kata mengata caci Yang ada ialah orang Mekah Kalau al muhajirun Disayangi oleh orang ansar Madinah Dan ansar Madinah Dicintai orang-orang muhajir Mekah Ini tengok Nabi Membina semangat kemerdekaan Pada masa itu Bangsa bukan ukuran Warna kulit bukan ukuran Yang jadi ukuran ialah Taqwa kepada Allah Jalla. Orang Mekah Walaupun hitam kulitnya Disatukan orang yang putih kulit pada Madinah Orang Madinah walaupun hitam kulitnya Disatukan orang yang putih kulit pada Madinah Si kaya Madinah Disatukan dengan si miskin kota Mekah Orang miskin Mekah Disatukan dengan si kaya Madinah Tuan-tuan jangan lupa itu Semangat Nabi ialah Kemerdekaan Total atas asas keiman kepada Allah SWT Berjaya tak? Berjaya Bukan setakat itu nabi bangunkan masjid Quba. Kemudian bangun masjid Madinah Untuk apa? Untuk membina sebuah peradaban Tamadun Yang berasaskan moral ilmu dan agama Iman taqwa kepada Allah SWT Nabi berjaya Batu Madinah suatu negara yang begitu berjaya Disebut dalam sejarah sebagai Ad-Dawlatul Islamiyatul Ula Negara Islam yang pertama Yang ada contoh-contoh yang hebat Dari sudut moralnya Akhlaknya, budayanya Hukum hakamnya Tamadun dan seumpamanya Madinah tuan-tuan terbangun Itu adalah semangat kemerdekaan. Jadi maknanya Kalau kita nak kata nombor-nombor baru-baru lah Tapi dalam suara kita sekarang ialah Kita nak memberi Nadi kuatan. Kalau saya sebut bahasa mudah, saya kata bahasa mudah ialah nadi kemerdekaan yang tuli. So kita tidak nak terima sebuah negara merdeka daripada sudut kemerdekaan secara luaran semata-mata. Kita nak kemerdekaan dalaman jiwa hati masyarakat. Itu sebabnya saya mungkin taklah sentuh banyak perkara dalam tempoh masa yang terbatas ini. Kita akan berhenti jalan 8.35 membadai lah apa yang kita ambil sebagai tempoh yang sejap tapi kita cuba cakap dan ada yang sebegini rupa. Saya kira, tuan-tuan, puan-puan semua, bila bercakap tentang merdeka norma baru, kita cuba nak membina satu kesatuan. Kerana titik-titik perpecahan perkelahian kata-mengata caci mencaci memaki hamun menghina tidak pernah jadikan hidup ini tenteram dan aman bahagia bukan dalam konteks negara saja bahkan dalam sebuah rumah tangga pun apalagi sebuah kampung halaman sebuah negeri daerah negara bila ada titik-titik macam tadi atas namanya penghinaan memaki hamun caci mencaci celah mencela deki dendam dia tidak akan bawa kepada ketu ke ke ke, ke apa ke, ni ke, ke, keselamatan dan ketenangan yang abadi negara boleh musnah hancur Allah Subhanahu wa taala saya mukadimahkan tadi ayat surah apa tadi tuan-tuan kalau tuan masih ingat al-araf ayat 96. Tengok bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala membawakan kepada kita satu ayat yang betul-betul sebagai suatu peringatan buat penghuni sebuah negara dan negeri atas asas apa kamu boleh selamat dan bahagia dan bagaimana kamu boleh hancur sulang balik ayat ini so, saya bagi kira ayat tu depan lama sampai sekarang ayat ini penting sangat dalam konteks kenegaraan dalam konteks kita dan kesatuan hati manusia itu sendiri. Mana kedegaraan dan hati kesatuan hati manusia. Ayat ini ada kaitan. Bila Allah sebut kata apa? Allah kata apa? Allah sebut ayat tadi seulang balik. Walau anna ahlal qura amanu wa taqaw. La fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal urb. Walakin kazzabu fa'akhaznahum bima kanu yaksibun. Terima kasih saudara Firdaus. Betul. Al-Araf 26. Boleh buka Quran, tengok ayat ini. Allah tak prasyarat. Ini dalam kontak kenegaraan, dalam kontak kemasyarakatan. Digabungkan. Kontak kenegaraan yang boleh berjaya dan mereka bentuk sebenar dalam kontak kemasyarakatan. Iaitu kontak umat dalam negara. Apa kata Allah? Walau anna ahlal Quran. Jika penduduk Allah guna perkataan ahli Ahlu maknanya penduduk orang ramai. Ahli maknanya orang ramai. Dalam sebuah apa? Al-Qura. Al-Qura bahasa Arab maknanya kampung. Tapi dia bila sebut dalam bahasa kampung, bukan kampung maknanya kampung sungguh. Tapi sebuah negara, negeri yang besar. Qura ini daripada Al-Qurya. Bila Al-Qura, tandanya jama' plural. Maknanya kampung yang membesar. Negeri lah. Negara lah. Sebuah daerah, negeri, negara. Allah sebut kalaulah penduduk sebuah negara itu apa persyarat tengok cara Allah guna peringatan berikut. amanu mereka itu beriman wattaqau dan mereka bertakwa iman dan bertakwa Allahu akbar bila mereka itu beriman bertakwa la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal nuscaya kami akan buka pintu kerahmatan pintu keamanan, pintu keselamatan, ketenangan dari langit hingga ke bumi. Maknanya apa? Maknanya Allah berjanji selamat kita. Negara selamat sebab apa? Berkat langit ke bumi turun, berkat bumi langit pun ada bersama kita. Tenang, setenang tenangnya. Sebab masyarakat beri bertakwa. Tapi kata Allah, walakin kazabu. Tapi mereka berdusta kepada Allah. Dusta kepada Allah. Maknanya apa? Tak buat kebaikan, buat maksiat. Tadilah Perpecahan, perbalahan Kata mengata, caci-mencaci Hubungan tak erat Bila hubungan tak erat, timbulah Nada-nada permusuhan Dalam berhidup seharian Tak suka, tak seronok, akhirnya Dengki dendam, mungkin perengkap boleh bunuh-membunuh Menyebabkan kata Allah Azza wa Jalla Walakin fa hum bima kanu. Kami ambil balik Yang tenang Allah ganti dengan Situasi yang tak tenang yang bahagia, Allah ganti sesuatu yang situasi menyusahkan. Allah ganti dengan benda tak elok lah. Yang tenang, tak tenang dah. Yang suasana baik, hiruk-piruk. Masyarakat ber, berkecamuk. Dunia tak tenteram. Negara dah hilang pasak, pasak kehidupan. Masyarakat tak ke mana dah. Hari ini tu berlaku. tengok negara-negara di luar sana. Tanpa sebut apa negara, tuan boleh kaji tengok berapa negara hari ini yang Allah uji mereka. Rakyat terpaksa lari keluar pada negara masing-masing terpaksa meninggalkan negara masing-masing berpisah kasih ibu dengan anak-anak dengan bapa entah ke mana ayah pergi ke mana anak pergi berpisah kasih bukan 2 tahun 10 tahun tau so apa paksa tinggal negara yang dah berkecamuk dengan sistem hidup mereka sudah pun porak-poranda peperangan berlaku peperangan kekeluargaan peperangan kabilah berlaku tekanan berlaku akhirnya yang lemah bakal lemah. Yang berkuasa dapat kuasa. Akhirnya masyarakat hilang segala-galanya. Merempat dunia kita nampak depan mata kepala kita sekarang. Boleh tengok tu sejarah di depan kita. Saya tak sebut apa negara. Tapi kalau kita baca sejarahnya, dah banyak puluhan negara mereka hidup dalam suara berkecamuk. Kerana hidup mereka tak lagi ada nilai-nilai kebaikan. Yang diganti adalah nilai kejahatan keburukan. Siapa yang cipta? mereka sendiri. Bukan orang lain. Sebab musuh-musuh yang menang penjajah mereka dah keluar lama dah. Dan mereka berjaya meninggal kesan yang tak baik kepada negara itu melalui rakyat itu sendiri. Bila rakyat dah hilang akhlak. Itu yang kita harapkan. Tak berlaku pada kita lah. Tapi ini yang kita paling takut. Sebab itulah hari ini tuan-tuan, puan-puan semua. Bila kita bercakap tentang merdeka nubau ini, kita cuba nak cantumkan balik. Kita menerima kenyataan. Setiap kita ada amanah yang kita pikul atau beban pondak kita masing-masing. Anda seorang isteri, anda seorang suami, anda seorang anak keluarga, anda seorang pegawai, anda seorang pekerja, anda seorang pemimpin rakyat biasa, semua kita ini memikul amanah kemerdekaan yang telah kita berjaya dapat daripada penjajahan barat. Dah begitu lama kita dah berjaya bina sebuah negara kita yang penuh kemakmuran sampai hari ini. Amat malang kalau jadikan negara ini kembali berkecamuk, huru-hara tak menentu sehingga menimbulkan situasi yang menakutkan kita dan hari ini saya kira ada tanda-tanda sebegitu berlaku dalam masyarakat kita. Dia ada tanda-tanda dalam masyarakat kita pada hari ini. Saya tidaklah cadang untuk bercadang untuk bicara semua perkara tapi saya kira dalam kesempatan malam ini saya pada tuan-tuan ada tanda-tanda yang kita hidup dalam suasana yang boleh membahayakan nilai kemerdekaan yang telah kita capai 64 tahun yang lalu. Banyak situasi yang boleh kita sebut anak muda remaja yang bermasalah. Anak remaja, remaja muda yang hidup dalam kelintang bukan dengan agama moral jatuh macam-macam. Ini kenyataan. Bukan satu kepalsuan. Saya boleh tengok dalam kes-kes masyarakat hari ini, kes-kes penangkapan, pihak berkuasa tangkap anak-anak remaja kita yang hilang moral akhlak. Saya tak sebut, tapi kalau baca paper ini pun dah cukup. Polis tangkap anak, anak remaja kita yang usia baru belasan tahun tapi minum arak. Satu lokasi yang terbuka. Saya ingat di berlaku di mana. Saya tu tak tengok, tak perasan. Cerita semua baca sekali imbas saja. Anak-anak remaja masuk sekolah menengah. Belasan tahun. Ditangkap bersama dengan kumpulan mereka yang mabuk di satu lokasi rumah apartmen ke rumah mewah. Itu contoh. Itu berlaku di suatu lokasi. Di lokasi lain, lokasi lain mungkin berlaku lagi. Lokasi yang jauh, yang dekat. Mungkin berlaku. Kita bukan nak tomah, tapi itu kenyataan. Mereka ini siapa, tuan-tuan? Generasi anak-anak remaja kita. Generasi anak-anak muda kita. Mereka lah akan jadi manusia dewasa satu akan datang. Kalau mereka akhlak sudah buruk begitu rupa, wala'adzubillah, apalagi nilai kemerdekaan nak dipertahankan pada tahun-tahun mendatang. Apa nilai mereka nak bawa? Mereka dah hilang akhlak. Sebab di cabaran semasa kita. Satulah saya kira dalam kesempatan pada malam ini, bila sebut tentang merdeka yang baru, nomor baru ini, kita cuba nak bina balik satu norma yang asasnya tak boleh tidak melainkan daripada agama itu sendiri. Sebab saya sebutkan tadi, saya ulang balik bila ada dalam hidup masyarakat cacian, makian, penghinaan, kata-kata mengata, terutama dalam melalui media -sos, di sosial, melalui WhatsApp group macam-macam, dia merupakan satu di antara hal-hal yang boleh merencatkan masyarakat dan merencatkan sebuah hubungan kekeluargaan baik masyarakat ke dan seumpamanya. Tuan-tuan dan puan semua, termasuklah juga kalau kita tengok dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mengukuhkan apa yang sebincang pada malam ini. Nabi Sallam bila masuk ke Madinah dan mereka kata Nabi bangunkan semangat apa? Setia kawan. Semangat setia kawan yang dihubungkan agama dengan iman kepada Allah Azza Wajalla. Sebagai contoh datang satu hadis daripada Al Imam apa ni Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu نبسوط دلام هديه لا تها سدو ولا تبا ولا تجا ولا تها ساسو ولا تناجا ولا تقطعون ولا تبا غضو عباد الله ايحوانه تنوض نبغت كامو جنان سدكي سما كامو جنان برطنكر ببلا سما كامو كامو جنان هدوء دلام كاد menegakkan benang basah dalam hidup kamu. Maknanya cakap aku yang betul, kamu salah, kamu salah, aku betul. Kamu jangan sampai tahap memutuskan ar-rahim sama kamu. Kunu ibadallahi ikhwan. Jadi kamu hamba Allah yang Al saudara. Ini hadis tuan-tuan. Sampai tak Nabi sebut begitu apa sebab apa? Sebab Nabi nak tengok masyarakat yang dibangunkan itu masyarakat yang berjaya, beruntung. Kita pada hari dah kadang bercakap isu-isu kenegaraan, ada lagi unsur-unsur yang melemahkan kita punya kesatuan hati. Contoh dalam isu sekarang, bila berlaku kes COVID-19, demi untuk menangani kes COVID-19, langkah kita di samping jaga SOP, berapa ramai yang payah jaga SOP, yang anggap SOP tak penting, langgar segitu terbuka, tak kisah, tak peduli, baik di kampung, di bandar, berlaku. Seolah dia merasakan bahawa, ini benda tak penting sangat. Sedangkan dalam agama, menyebarkan orang kata penyebarkan penyakit pada orang ni dosa dalam Islam. Tak pasal kita sebab penyakit kepada orang. Kita buat penyakit kepada orang. Orang tak sakit tiba sakit kerana kita sebab penyakit. Islam dosa pada Islam tuan-tuan. Sedangkan -tuan. Nabi sebut la dhara la dhira jangan kamu cari penyakit dan sebar penyakit ke jangan. Bahkan kaedah fiqh kata apa kepada kita ad yuzal. Kemudaratan kena hilangkan. Cara mana hilang? SOP kita patuhi, Demi kita punya keselamatan, keluarga selamat, kita orang selamat kerana kita. Orang selamat, kita selamat bahagia. Tapi kadang-kadang, ada orang yang kekal kepala. Minta maaf lah. Ada bukan tak ada. Termasuk ke dalam kerangka yang sama dalam suasana kita COVID-19 ini, bila sebut hal vaksin sebagai contoh, hal vaksin. Terlangkah kita untuk mendapatkan satu jalan yang jadi kita tak terjebak dengan masalah covid dengan situasi menakutkan ini, kita usah melalui, melalui dapatkan vaksin. Tapi ramai kalau kita yang muncul anti-vaksin, dia sebar ke melalui WhatsApp, melalui program, uh, melalui medsos yang lain dengan FB, menjadikan orang menolak vaksin. Kerana mereka buat andai macam-macam. Ini semua merupakan petanda-petanda yang kita dah mula hidup suasana, kita rasa kita yang hebat. Sedangkan kalau isu ikut vaksin bagi saya, saya bukan tak bincang panjang tuan-tuan. Tapi isunya jelas kepada kita. Sedang ikut isu vaksin tuan-tuan, jelas kepada kita. Dan sudah hukumnya, para ulama kita bincang. Serahlah kepada orang yang lebih alim pada kita. Dalam contoh dalam isu vaksin, bagaimana kita dapati negara kita yang tercinta ini, Majlis Fatwa Kebangsaan telah pun bersidang di kalangan mereka itu orang-orang yang alim dalam bidang ilmu agama bersidang tuan-tuan dan telah buat keputusan mengikut fatwa dalam muzakarah resolusi muzakarah ke-10 pada tanggal 3 Disember tahun lepas 2020 jelas keluar dengan fatwa harus dan wajib diambil mesti di tengah orang saya tak nak bincang panjang tapi ini keputusan para ulama bahkan sedunia ulama daripada Arab Saudi daripada Kuwait daripada Mesir mereka ni kepakaran mereka mereka tahu mereka tak timbul ancaman yang menyebabkan kita rasa isu vaksin ni isu WHO ini isu Yahudi ini merupakan dajjal macam-macam tuan-tuan. Tapi ada golongan macam ni. Ya. Kita patut buka hati, buka jiwa dan kita baca dengan safan dalam suasana serah kepada pihak yang lebih faham dan maklum kita. Kadang-kadang orang cakap ni kadang-kadang saya tengok tak ada apa pun dia dapat laporan, bacaan tertu yang kadang-kadang tak ada satu sandaran yang kukuh pun. Tapi kan dia memang jadi anti, dia akan bawa cerita. Jadi ini di antara benda-benda yang berlaku. Sedangkan hal vaksin bagi sudah jelas. Dunia menerima. Bukan setakat dunia Eropah sahaja. Dunia Islam kita. Daripada fatwa-fatwa kebangsaan, daripada Kuwait, daripada Mesir, Arab Saudi, negara kita sendiri. Jadi benda macam itu, tuan-tuan, tak patut jadi suatu pertikaian menyebabkan ada sana huru-hara dalam masyarakat menyebabkan segolongan mereka tolak vaksin. Yang ini terima, akhirnya tak ada kesatuan. Jenayah penyakit tidak akan berhenti begitu saja. Jadi ya, tuan-tuan, apa yang sekira dalam kita pada malam ini, masa dah sampai untuk tutup ceramah pada malam ini, dalam semangat tajuk merdeka nomor baru ini, mari sama-sama. Kita satukan hati kita, bersihkan jiwa raga kita dengan nilai keimanan, dengan harapan kita mudah-mudahan. Allah berikan kita rezeki kemerdekaan yang abadi kekal, keselamatan, keamanan, kejayaan kerana turun bersama kita dan kita bukan meninggalkan negara ini dalam keadaan hiruk-piruk, kacau, menyusahkan terutama untuk anak-anak kita yang sekadar datang. Kita nak anak-anak kita -anak sekadarnya menerima negara ini sebagai negara yang penuh kedamaian, ketenangan dan saya kira apa yang selontarkan, Bukanlah segala-galanya kerana masa tidak berlari tapi itulah harapan saya kepada diri saya sendiri kepada tuan-tuan mudah-mudahan kita sentiasa hidup dalam suasana dipandu oleh ilmu dipandu iman kepada Allah Azza wa Jalla dan hati kita bersih sentiasa dalam kita nak cari kerana Allah Azza wa Jalla dan kita sentiasa hidup suasana nak bina sebuah negara yang makmur ada kekuatannya Kerana kita merdeka dan mereka yang paling utama ialah kita merdeka untuk kembali kepada Allah Azza wa Jalla insya-Allah. Negara ini negara kita bersama. Amanah ini amanah kita bersama. Mudah-mudahan kita berilah sepenuh cinta sayang kasih demi untuk keselamatan kita, keimanan kita. Bahkan yang utama kita nak bina sebuah negara yang baldatun tajibatun Rabbun Ghafur. Negara yang Allah beri kebaikan, Allah beri keampunan insyaAllah. Allah wala betulah sakadar pertemuan pada malam ini dalam masa yang agak terbatas sehinggalah jam 8.35 insyaAllah masuk. Mudah-mudahan sampai mesej kita pada malam ini. Terima kasih kepada semua, terutama kepada yang berbahagia Datuk, pengurusi Masjid Senok Bakar dan jatuhan kuasa semua, terutama kita. Mudah-mudahan Allah berikan kita rahmat yang panjang, yang diberkatinya, keselamatan yang berpanjangan. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Auzulah bin Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ajma'in. اللهم انا نسألك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء من الاموات. بسم الله الذي لا يضر مع اسم شيء في الارض ولا في السماء. وهو السميع العليم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم تقبل الكريم سلامات لكن هاريكم لكن لكم مردكة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته